Kesina Kepik Melaka area Lorong Pandan. So you kena datang try spaghetti bolognese. Wah, dia memang sedap gila. Dia tak spicy, so kanak-kanak pun boleh makan. Paling best dia punya dragon food original. Chicken chop and spaghetti bolognese memang sedap. Saya actually tak suka makan black pepper, tapi tadi bila rasa je memang original. Lamb chop sedap sangat. Akan jemput semua orang. Kuih warden best, macam kat Penang. Air jagung dia memang original. Dia blend sendiri yang memang best. Saya mengalu-alukan datang ke Bertina Cafe untuk cuba makan dekat sini. Memang terbaik.